Kita pergi tengok anak ayam import jadi macam mana. Kemudian kita pergi tengok anak ayam dalam incubator buat jadi macam mana. Tu dia. Anak ayam import. Alhamdulillah. Sihat lah. Ni sihat dah tuan. Assalamualaikum. Salam sejahtera sahabat-sahabat sekalian. Petang ni Atuk nak tanam pokok ni, pokok bunga. Pokok bunga nak bagi Atuk kebun meriah-meriah. Jadi Atuk dah tanam pokok bunga kertas, pokok bunga satu dua jenis lagi lupa nama dah. Dan sekarang ni Atuk nak tanam ialah pokok bunga sandpaper. Ni sandpaper. Siapa kata daun sandpaper? Daun keras. Ni keras macam sandpaper. Tapi tak bolehlah buat sandpaper. Macam aja sandpaper. Bunga dia ungu. Kalau tuan-tuan tengok, cantik. Selalunya orang tanam kat pintu gerbang, nak masuk kawasan rumah ataupun di pergola-pergola. Tapi Atuk, hak ni Atuk nak try tanam kat dekat tu, reban. Reban ayam saset. Jom bawa, cik bawa satu. Atuk bawa satu. Jom kita pergi. Mas. Mas ikut Atuk. Mas. Aku nak tanam kawasan ni. Jadi kawasan ni pasal apa aku nak tanam? Pokok ni dia datang daripada kawasan tropika Amerika. Maksudnya macam lebih kurang macam Amerika Selatan lah kot kan. Itu kawasan-kawasan tu kan tropika, kawasan panas. Jadi dia perlu air yang banyak, matahari yang banyak. Jadi kalau aku buh kat sini, sini tempat ni tempat laluan air. Satu laluan air aku basuh-basuh apa semua. Lalu sini dan kedua ni. Bumbung ni pun air banyak kalau hujan turun. Jadi air sah dah banyak. Tanah tu basah tapi tak bertakung. Basah tak bertakung. Kemudian cahaya matahari yang kuat. Pokok ni perlu cahaya matahari yang kuat. Kalau tuan-tuan nak bunga dia cantik, lebat, lebih kurang setahun 3 kali, 4 kali berbunga. Kena tanam kawasan yang matahari yang cukup. Jadi, Atuk akan korek kat sini. Ni. Korek sini ya. Atuk korek kat sini. Pokok ni dia bukan berjalan masuk dalam ni. Dalam tempat ayam ni. Dia akan naik kat atas. Dia tak ganggu lah ayam. Okey. Korek sini. Penjuru ni. Okey. Bagi dalam sikit.
Kemudian kita ambil tu sedikit tanah ni. Mai ya. Kita cuma skop satu skop tu tanah baja tu. Tanah baja tu najis-najis haiwan ayam ni kita masukkan kat bawah sekali. Cuba kat bawah. Gitu. Korek pergi dalam sikit bawah. Okey. Buat lah terang tu. Aman. Kubuh. Ini baja originalnya. Dalam tu cacing ada, semua ada. Duduk, duduk, duduk. Duduk. Kalau dua skop dia terlampau banyak sangat. Okey. Sekarang ni atuk dia dua pokok. Dua-dua cebuh kat sini. Okey. Okey. Satu. Itu eh. Satu pokok. Dua pokok. Ini pokok bunga juga ni. Ni bawah ni. Tapi kerana aku nak bagi nampak cantik kan, aku biar pokok bunga ni kat sini supaya akar dia jangan kucai. Gitu. Okey. Yang ini termasuk selit jelah ni. Itu. Ini biar ni. Okey. Kat tanah sikit. Tanah. Tutup. Dekat tu cukup. Jangan tanah banyak sangat. Ini dah ready lah. Okey. Sekarang pun nak hujan. Nanti dia basah. Okey. Pokok ni, kalau boleh, kita ambil satu kayu, letak kat situ, naik sampai sini. Dia cuma menumpang kayu ni saja, dia tak ganggu ni. Tak ganggu jaring ni. Okey tuan-tuan. Pokok ni, sandpaper vine ni, dia termasuk dalam pokok yang dia kira macam dia suka memanjat. Pokok memanjat. Pokok bunga yang memanjat ni, sandpaper vine ataupun pokok kerak nasi. Kalau tuan-tuan tengok saya kat depan tu, pokok kerak nasi. Itu pokok bunga juga. Passion memanjat. Ya? Ataupun kalau pokok buah-buah, pokok markisa, itu pokok memanjat. Jadi kita perlu buat pagola ke ataupun rok kat atas tu supaya dia boleh panjat. Kalau tak boleh panjat rok-rok tu, kita bagi dia panjat pokok. Panjat pokok pun boleh juga. Macam ni aku bagi dia panjat reban. Jadi atas ni nanti berbunga-bunga cantik warna ungu. Dah siap lah kan ni. Jom kita pergi tengok kat depan. Itu dia nampak macam mana. Kalau tuan-tuan tengok ni, reban tu. Jadi kalau tuan-tuan datang kepada luar ni, nak reban tu nampak belah atas bunga itu berwarna-warni. Warna-warni, warna ungu lah. Bunga tu warna ungu. Bunga tu bunga yang tahan lama. Dia ambil masa seminggu juga sebelum dia menjadi kering. Jadi kalau tempat tu air yang cukup, baja yang cukup, cahaya yang cukup, bunga akan banyak kat situ. Cantik lah. Jadi kita datang sini nampak ayam, nampak pokok bunga semua. Ini pun aku cuba pokok bunga ni nampak. Ni nampak ni pokok bunga sini. Okey. Ni pokok bunga ni. Jadi kawasan ni nanti akan banyak pokok bunga. Okey. Pokok yang menjalar tadi ni, atuk cerita sikit lah, satu benda sikit. Dia ada sebenarnya tiga jenis menjalar tu. Satu yang macam sandpaper vine tadi, dia menjalar tak merosakkan pokok. Kalau dia menjalar pokok, dia cuma menompang saja. Yang kedua lagi, yang satu lagi dia jenis parasit. Parasit ni maknanya dia menompang pokok tu dan dia makan pokok tu. Itu memang dia akan merosakkan pokok tu lah, dengan pokok tu mati. Yang ketiga dia jenis menompang juga, tapi dia tak berapa kacau pokok sangat, macam pokok-pokok orkid sama. Jadi kalau tuan-tuan nak pilih pokok bunga yang menompang-menompang tu, kena pilih yang tak merosakkan pokok
asal pokok yang ada. Jadi macam ini susah bimbang kerana dia menumpang reban. Tak perlu atuk mengundur diri. Jom kita pergi tengok anak ayam import jadi macam mana. Kemudian kita pergi tengok anak ayam dalam incubator buat jadi macam mana. Tu dia. Anak ayam import. Alhamdulillah. Sihat lah. Ni sihat dah tuan. Ni contoh Brahma ni. Ni Brahma. Brahma. Tu tengok bulu dia. Kaki Brahma. Ini Brahma. Umur yang sama ini anak ayam macam dengan bantam anak yang kecil daripada Belgium juga. Dash bantam. Dash bantam. Umur yang sama tuan tengok. Umur yang sama. Nampak beza dia. Tu. Umur yang sama ah. Inilah perbezaan haiwan-haiwan Allah Taala buat ni. Umur yang sama, ada yang jenis besar, ada yang jenis kecil. Macam-macam jenis Allah Taala buat. Apa sekali kita tengok macam mana. Ni semua sihat alhamdulillah. Malam-malam tidur dalam ni. Pangkat awal ni dia sejuk lagi malam-malam. Atuk pergi tidur dalam ni. Tak perlu lampu apa. Tak lagi atuk masuk dalam ni. Tutup tiga tempat nanti kita. Pergi dari lubang sikit. Sini pun ada lubang. Pagi besok baru dia keluar. Hingga usia berapa ni? Ni atuk akan simpan ni lebih kurang dalam 2 minggu lah. Lepas 2 minggu baru masuk. Baru tak. Dalam reban ni juga 2 minggu. Reban tapi tak ada ni lah kotak ni lah. Dia dah besar dah. Cuma malam-malam nanti atuk akan tutup pintu. Kalau atuk dah tak guna kotak tu kan, atuk akan tutup pintu. Buat dua senang. Nanti besar-besar yang atuk berhasilkan. Atuk akan tidur ni. Terai. Atuk buat terai. Terai mau sogek kan. Buat terai senang. Nampak? Kalau hujan pun tak kena dia. Ni selepas 2 minggu lagi lah. Bila dia tak perlu duduk dalam kotak. Jom. Kita pergi tengok ayam yang baru meletas ni. Ayam. Adalah ayam meletas. Mari kita tengok hari ni pula. Perkembangan anak-anak ayam yang meletas. Tengok. Hari ni macam mana. Ini baru meletas ni. Untuk minggu ni. Tapi belum keluar daripada incubator lagi. Ini meletas ni. Kita tengok. Nampak? Ini baru meletas hari ni. Lembut-lembut lagi. Baru meletas hari ni. Serama. Ni serama seekor kesian halus. Apa. Serama kecil. Anak serama. Kecil eh. Okey. Biar duduk ni. Baru lahir semua ni. Baru lahir. Okey. Okay, tuan-tuan dah tengok hari ni macam mana atuk cuba mengindahkan kebun. Tuan-tuan pun boleh mengindahkan kebun. Sambil-sambil tu kita berpeluh, kita sehat dan kita akan dapat satu kegembiraan lah. Harap-harap tuan-tuan dapat buat lebih baik daripada atuk lagi. Okey. Sebelum tu. Telur. Ni. Tiga hari telur. Besok 4 hari, 5 hari atuk masukkan dalam incubator. Telur RIR. Okey. Harap tuan-tuan semua bergembira. Assalamualaikum. Bye-bye. Uih. Adik tidur dalam reban lah. Cepat. Tok.